Apa perancangan kedua? Kita akan mohon pengampunan diraja yang kedua. Yang UMNO peringkat awal tu, memang kita kumpul tanda tangan, merayu, hantar warkah rayuan kepada Kebaduli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda yang ke-17, Sultan Ibrahim Iskandar. Itu adalah untuk mendapatkan pengampunan kedua. Tetapi ketika itu, Dato' Sri Najib mahu kita guna pakai dulu yang pertama ni. Sebab kalau pakai yang kedua terus, silap-silap yang kedua hanya dapat perintah tahanan di rumah. Tapi kalau kita boleh guna titah yang pertama, dah dapat tahanan di rumah untuk yang pertama tu, menggunakan titah addendum ataupun titah tambahan yang pertama, maka bila kita mohon rayuan lembaga pengampunan untuk yang kali kedua tu, kita boleh mohon pengampunan penuh. Ini ramai orang tak faham. Kita ada dua kad, kenapa kita nak pakai dua-dua sekali? Kita pakai satu dululah. Sebab Kebaduli Tuanku Sultan Pahang sudah pun ketika dia menjadi agung mengeluarkan titah addendum ni. Bila kita mohon pengampunan diraja yang kedua, dia boleh jadi pengurangan, dia boleh jadi kelegaan. Kalau Baginda Tuanku titahkan tahanan di rumah, itu kelegaan. Sebab pengurangan dah dapat daripada 12 tahun kepada 6 tahun. Daripada 210 juta denda dah jadi hanya 50 juta denda. Jadi sekarang ni kalau dapat hanya kelegaan, rugilah. Nak kena tunggu lagi sehingga selesai kes 1MDB, semua kes. Ada yang bimbang juga kenapa nak kena tunggu selesai. Saya nak beritahu, AG lama boleh rujuk dengan Tan Sri Syafiee. AG lama sudah pun mempertimbangkan representasi Dato' Sri Najib. Bukan hanya dokumen yang ditandatangan oleh DPP Akram Garib berhubung dengan kes Dato' Sri Zahid Hamidi yang bocor. Laporan yang sama berkaitan kes Dato' Sri Najib juga bocor, di mana DPP dan juga IO mengatakan bahawa tidak ada kes melibatkan Dato' Sri Najib, dan sepatutnya cadangan yang diberikan kepada Tommy Thomas ialah supaya ianya tidak didakwa. Jadi ada 4 kes mengikut Tan Sri Syafiee di mana Dato' Sri Najib sudah dapat DNAA sama macam Dato' Sri Zahid Hamidi. Cuma apa yang berlaku, kes Dato' Sri Zahid telah diumumkan DNAA terlebih dahulu, dan ketika itu berlaku serangan di media sosial dan sebagainya menyebabkan sehari sebelum Tan Sri Idrus, AG lama, resign, dia telah membatalkan keempat-empat DNAA tersebut. Ini apa yang telah pun Tan Sri Syafiee maklumkan, dan untuk makluman itulah sebabnya contohnya macam kes yang melibatkan audit. Kes tu akhirnya terpaksa dibicarakan tahun depan sebab sepatutnya dah DNAA. Jadi bagi saya tak perlu bimbang lah. Saya yakin Dato' Sri Najib tak bersalah, dan bila dah ada bukti yang cukup jelas lagi seperti mana yang Akram Garib dedahkan dalam surat beliau ataupun memo dalaman beliau kepada Tan Sri Tommy Thomas, begitu jugalah benda yang sama juga ada berhubung dengan kes Dato' Sri Najib.